Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan inayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pada malam ini sekali lagi kita sama-sama dapat dihimpun dan dikumpulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kepada kita jalan petunjuk dan hidayah, dan menggolongkan kita semua bukan setakat golongan-golongan yang berjaya di dunia, bahkan membawa kejayaan yang sama di akhirat kelak, insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati sekalian, InsyaAllah pada malam ini kita akan sama-sama membaca dan mentadabbur sepotong ayat yang difirman dan dirakamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Ma'idah, iaitu merujuk ayat yang ke-110, yang mana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَ بِإِذْنِي وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنْكَ إِذْ جِئْتَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. Al-Ma'idah ayat 110. Ayat ini agak sedikit panjang, dan insya-Allah pada malam ini kita membicarakan tentang kisah salah seorang Nabi dan Rasul Allah, iaitu Nabi dan Rasul sebelum diutusnya junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, merujuk kepada Nabi Allah Isa alaihi salam. Tuan-tuan dan puan-puan, Nabi Allah Isa adalah termasuk salah seorang Nabi dan Rasul yang wajib kita sebagai umat Islam percaya dan beriman kepadanya. Bukan setakat kita diwajibkan percaya dan beriman kepadanya, kita sebagai seorang Muslim hendaklah mengasihi dan mencintai baginda sama kita mengasihi dan mencintai nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain. Bahkan banyak kisah-kisah Nabi Allah Isa yang dipaparkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran. Sebagai contoh, Nabi Allah Isa diungkapkan oleh Allah dalam 3 bentuk. Bentuk yang pertama, Allah menyebut dengan kalimah Isa. Allah sebut dalam Quran tentang Nabi Isa menggunakan kalimah Isa sebanyak 21 kali. Maksudnya kalau kita cari dalam Quran dengan menggunakan kalimah Isa, kita akan jumpa 21 kali. Manakala bentuk yang kedua, bila Allah menceritakan tentang Nabi Isa tetapi diungkapkan dengan kalimah Al-Masih. Bila bentuk macam ni Allah sebut sebanyak 11 kali menggunakan kalimah Al-Masih. Manakala bentuk yang ketiga Allah tak guna kalimah Isa, Allah tak guna kalimah Al-Masih,
tetapi Allah guna kalimah Ibnu Maryam. Dengan bentuk Ibnu Maryam ini Allah sebut sebanyak 23 kali. Isa 21 kali, Al-Masih 11 kali, dan Ibnu Maryam 23 kali. Dan Nabi Allah Isa ini termasuk Nabi yang diutuskan kepada Bani Israel, yang mana kewujudan baginda pada waktu itu semua umum mengetahui ialah di bumi Palestin. Dan kita tidak mahu menceritakan dengan lebih lanjut dan lebih panjang berkenaan dengan Nabi Allah Isa, kerana kita akan membahas dan menafsirkan surah Al-Ma'idah ayat yang ke-110. Baik. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Dan ingatlah ketika mana Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Allah Isa, anak kepada Maryam. Jelas di sini Al-Quran menyebutkan Isa ini adalah anak kepada Maryam. Kenapa disebutkan Isa anak kepada Maryam? Kerana sememangnya Isa adalah anak kepada Maryam, cuma yang bezanya Allah Subhanahu wa taala mencipta dan menjadikan Nabi Isa ni sedikit berbeza dengan nabi-nabi dan rasul yang lain. Tolak hak paling awal Nabi Adam tu dah memang kes tak ada bapa dan tak ada ibu. Tetapi nabi-nabi yang selepas Adam sampailah kepada Nabi Muhammad, semua nabi-nabi dan rasul ni ada bapa dan mempunyai ibu. Berbeza dengan Nabi Allah Isa, dia tidak berbapa kecuali hanya beribukan seorang wanita yang salihah, yang bersifat Al-Quran sebut sebagai siddiqah, wanita yang amat benar, iaitu Maryam. Dan bila kita mengkaji salasilah dan nasab para nabi dan rasul, hanya 2 orang nabi saja yang dinisbahkan nama mereka dengan nama ibu mereka. Yang pertama ialah Isa anak kepada Maryam, dan satu lagi nabi dan rasul yang dinisbahkan kepada nama ibunya ialah Nabi Allah Yunus, iaitu Yunus bin Matta. Matta bin Abu Matta, Abu Matta bin Bunyamin. Bunyamin ni ialah anak kepada Nabi Allah, Bunyamin ni ialah adik kepada Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Walaupun nisbahan Nabi Allah Yunus kepada mak dia, bukan bererti di sini Nabi Allah Yunus tu tak ada bapa. Cuma nama dia saja dinisbahkan kepada mak dia, dan mengapa tidak dinisbahkan kepada nama bapa dia, wallahu alam. Jadi kembali kepada persoalan Isa tadi, apakah yang difirmankan oleh Allah kepada beliau? Uzkur ni'mati alaika. Dan ingatlah kamu akan nikmatku yang telah aku beri dan anugerahkan kepadamu. Antara nikmat yang Allah berikan kepada Nabi Allah Isa ialah bentuk kelahiran tadi. Nikmat yang Allah bagi kelahiran Nabi Allah Isa ni berbeza dengan kelahiran manusia lain, yang mana dianggap kelahiran ini adalah suatu bentuk kelahiran yang kita kata memang amat jarang berlaku. Lebih-lebih lagi kisah keanehan atau keajaiban ini Allah nisbahkan kepada seorang Nabi dan Rasulnya yang bernama Isa. Dan daripada nikmat ini kita dapat menangkap suatu benda yang besar. Inilah antara kekuasaan dan keagungan yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kata yang lain, Allah berkemampuan dan Allah berkehendak untuk melakukan demikian terhadap Nabi Allah Isa. Jadi di sini faktor yang paling besar ialah di samping menceritakan kisah Nabi Allah Isa,
dia boleh memalitkan kita kepada keagungan dan kekuasaan Allah yang berkehendak untuk melakukan demikian ke atas diri Nabi Allah Isa. Dan Allah sememangnya berkemampuan untuk melakukan demikian, bahkan yang lebih besar dan lebih jauh daripada apa yang berlaku kepada Nabi Allah Isa. Dan yang kedua, Allah menyebutkan wa ala walidatika, dan juga ingatlah akan nikmat yang aku berikan kepada ibumu. Apakah nikmat yang Allah berikan kepada ibu Isa? Merujuk kepada Maryam. Sesungguhnya kelahiran Nabi Allah Isa alaihi salam ini adalah merupakan suatu bukti yang besar, yang mana bukti inilah dengan kelahiran Isa dapat membersihkan kembali nama ibunya Maryam yang tercalar oleh fitnah-fitnah, tomahan-tomahan dan kejian-kejian yang dilemparkan oleh masyarakat pada masa itu terhadap ibunya dengan tuduhan bahawa Maryam telah melakukan perbuatan fahisyah, iaitu merujuk kepada perbuatan zina, yang mana masyarakat seolah-olah tidak dapat menerima dengan gambaran seorang wanita yang soleh yang bernama Maryam tiba-tiba mengandungkan seorang anak tanpa seorang bapa, tanpa seorang lelaki. Dan atas sebab itulah banyak fitnah dan tuduhan yang dilemparkan terhadap Maryam dengan menuduhnya telah melakukan perbuatan zina ataupun bermukah. Jadi dengan kehadiran Nabi Allah Isa ataupun kelahirannya, inilah nama baik ibunya kembali dapat dibersihkan. Idh ayyatuka biruhil kudus, dan ingatlah ketika mana kami telah menguatkan kamu dengan ruhil kudus. Dan ingatlah ketika mana kami menguatkan kamu dengan ruhil kudus. Baik, bila sebut kalimah ruhil kudus dalam Quran, ada sisi perbezaan yang besar. Makna ruhul kudus yang difahami oleh kita sebagai orang Islam dan ruhul kudus yang difahami oleh orang-orang Kristian, yang disebut sebagai Holy Spirit, kadang-kadang disebut sebagai Holy Ghost. Baik, di sini yang dimaksudkan oleh Al-Quran ialah Ruhul Kudus merujuk kepada malaikat Allah Jibril alaihi salam. Ataupun kadang-kadang Jibril, selain daripada kalimah Jibril, Allah guna Ruhul Kudus. Selain Ruhul Kudus, Allah menggunakan Ar-Ruhil Amin. Tiga-tiga ni, sama ada Jibril, Ruhul Kudus atau kalimah Ruhil Amin, adalah merujuk kepada malaikat Jibril alaihi salam. Kembali kepada perbahasan, apakah bila Allah menguatkan Ruhul Kudus, apa yang berlaku kepada Isa? Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Dia mampu berbicara, bercakap, orang Penang Habak sembang dengan manusia lain fil mahdi, ketika mana dia ni masih kecil, dengan istilah seorang bayi yang masih di tahap berada dalam buayan. Wa kahlan ni dia juga mampu berbicara setelah dia dewasa. Jadi penguatan Ruhul Kudus pada Isa ini ditafsirkan, contoh kalau kita buka tafsir Ibnu Katsir, disebutkan penguatan Nabi Isa melalui Ruhul Kudus ada 5 benda. Yang pertama ialah Nabi Allah Isa bila dilahirkan, antaranya yang ni lah, dia mampu berbicara dengan manusia lain ketika masih kecil. Dan kalau kita rujuk sejarah-sejarah yang lama, sekurang-kurangnya ada 6 orang baby, 7 orang bayi ataupun 7 orang baby yang dalam sejarah ni boleh ataupun bisa bercakap, berbicara ketika masih
masih kecil. Selain daripada Nabi Allah Isa ni, kisah mana lagi? Antara yang popular ialah anak kepada Masyitah, waktu Fir'aun nak humban mereka dalam minyak yang panas tu. Antara lain ialah bayi yang terlibat dalam kes Nabi Allah Yusuf alaihi salam tu kan. Bayi itulah yang berbicara bila dia menyebut kalau pakaian tu terkoyak daripada depan menunjukkan Zulaikha yang betul, Nabi Yusuf yang bersalah. Kalau pakaian tu terkoyak dari arah belakang, maksudnya Zulaikha yang bersalah, Nabi Allah Yusuf yang betul dan benar. Dan ada beberapa kes lain lagi. Baik, kembali kepada persoalan tersebut, itu yang pertama. Manakala yang kedua ialah Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberikan keizinan kepada Nabi Allah Isa seperti yang kita sebut di awal tadi, untuk membersihkan nama ibunya Maryam. Membersihkan nama ibunya Maryam. Dan yang ketiga, dia pun mengakui bahawa dia termasuk salah seorang hamba Allah. Dia termasuk salah seorang hamba Allah. Bila ini diperakui dan disahkan oleh Nabi Isa sendiri, jadi terbatallah cakap-cakap ataupun omongan-omongan kosong yang mengatakan Isa ini anak Tuhan, ataupun Isa itu sendiri adalah Tuhan. Sedangkan sewaktu kecil masih dalam buayan pun dia mengakui dia termasuk salah seorang daripada hamba Allah. Dan yang keempat ialah dia juga memberitakan bahawa Allah telah memberikannya sebuah risalah, sebuah kitab yang kita namakan sebagai kitab Injil. Dan kitab inilah yang akan digunakan oleh Nabi Isa untuk mengajak dan menyeru manusia kembali kepada kebenaran dan kembali kepada mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang kelima, dengan penguatan daripada Ruhul Kudus inilah mukjizat-mukjizat Nabi Allah Isa itu ternyata berbeza dan luar biasa untuk difahami dan diakali oleh manusia pada ketika itu. Antaranya kita akan sebutkan mukjizat-mukjizat yang melampaui hukum alam yang telah Allah anugerahkan kepada Nabi Isa alaihi salam. Okey. Kenapa di sini disebutkan dia mampu berbicara dengan manusia ketika masih kecil dan ketika besar? Yang ni nak bagi penegasan, memang orang yang berbicara ketika dia masih kecil atau masih bayi ini satu hal yang luar biasa. Tetapi digabungkan dengan kalimah wakahla dan dia juga berbicara dengan manusia lain bila dewasa, menunjukkan ini satu hal kebiasaan bagi sesiapa pun. Kalau dia bukan Nabi pun memang waktu besar boleh sembang dengan orang. Kalau dia bukan Rasul pun bila besar memang boleh bercakap dengan orang lain. Baik. Kemudian Allah menyebutkan antara nikmat lain yang diberikan kepada Nabi Allah Isa, wa iz 'allamtukal kitaba wal hikmah. Wa iz 'allamtukal kitaba wal hikmah. Dan ingatlah ketika mana kami mengajarkan kepadamu Alkitab. Alkitab yang disebutkan di sini bukan bermaksud kitab sebagaimana kita faham, bukan juga merujuk kepada buku, tetapi Alkitab di sini merujuk kepada menulis. Jadi Allah mengajarkan Nabi Allah Isa alaihi salam ini menulis wal hikmah, dan juga kefahaman yang mendalam atas sesuatu ilmu, atas sesuatu perkara. Jadi Allah sendiri yang ajak Nabi Isa ni menulis dan memahami sesuatu benda ataupun sesuatu perkara dengan cara yang mendalam. Wat Taurata wal Injil, dan juga dia memahamkan
Nabi Allah Isa alaihi salam dengan satu kitab yang pernah diturunkan kepada seorang nabi dan rasul sebelum ini, iaitu Nabi Allah Musa. Diturunkan kitab Taurat. Dulu Nabi Musa diturunkan kitab Taurat oleh Allah padanya, juga diberi kefahaman kepada Nabi Isa tentang kitab Taurat ini. Wal Injil, dan juga kitab Injil yang khususnya diturunkan kepada dirinya sendiri. Baik, sebenarnya gabungan antara Taurat dan Injil ini menunjukkan kesepaduan dan kesamaan, bahawa kedua-dua kitab ini bukan diturunkan daripada zat yang berbeza. Bukan kata dulu Taurat ni Tuhan lain yang turun, Injil ni Tuhan lain yang bawa turun. Tidak. Tetapi menunjukkan Allah, Tuhan yang sama, pencipta yang sama yang menurunkan kedua-dua kitab tersebut. Dan kitab Injil yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa ni bukan nak menghapuskan hukum-hukum dalam Taurat. Bukan nak menghapuskan perundangan dalam Taurat, bukan nak menghapuskan keimanan dan bentuk kepercayaan dalam Taurat, kecuali untuk menggenapkan. Menggenapkan ni jadi bahasa moden sikit, untuk melengkapkan. Maksudnya mana-mana hak kurang ditambah baik, mana-mana hak ada dah diteruskan. Contoh, keimanan kepada Allah yang Maha Esa, yang ni sama dalam Taurat habaq lagu tu, dalam Injil pun habaq lagu tu. Percaya kepada hari kiamat, dalam Taurat pun habaq benda tu, dalam Injil pun habaq benda tu. Dirikan solat, dalam Taurat pun habaq benda tu, dalam Injil pun habaq benda tu. Tu hak sama. Tetapi dari sudut syariat, perundangan dan hukum hakam, adanya penambahan-penambahan untuk melengkapkan syariat Taurat yang pernah diturunkan kepada Nabi Musa sebelum ini. Jadi berkenaan dengan menulis, maksudnya Nabi Allah Isa boleh menulis dan boleh membaca. Tetapi konteks perbezaan dengan Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang digelar seorang nabi dan rasul yang ummi. Ummi selalu diistilahkan tak boleh baca, tak boleh tulis. Tetapi sebenarnya kalau kita memerhatikan, ada beberapa hadis ataupun gambaran sejarah membuktikan seolah-olah kadang-kadang menunjukkan Nabi ni reti baca, dan kadang-kadang menunjukkan Nabi ni tak reti baca. Sebagai contoh, hak jadi sipi-sipi mirip hak kita nak kata Nabi ni reti baca, ialah hadis berkenaan dengan fadilat ataupun pahala bila kita membaca Al-Quran ni satu huruf dengan nilai 10 pahala tu kan. Nabi sebut apa? Nabi sebut, aku tidak membaca alif lam mim ini dengan satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Jadi kalau orang tu tak reti, dia boleh sebut tak huruf-huruf tersebut? Kan Nabi sebut demikian kan, aku tidak menyebut alif lam mim tu satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Orang hak tak reti baca ni, dia boleh pukul huruf tak? Kalau secara dasar kita tunjukkan budak-budak tak reti ni huruf apa? Oh, mana tahu ustaz tak ajak lagi. Jadi bila Nabi boleh sebut ni alif, ni lam, ni mim, maksudnya seolah-olah gambaran di situ Nabi tahu, Nabi kenal huruf tu. Dari sudut ini nampak Nabi tahu. Tapi satu lagi kita tengok peristiwa perjanjian Hudaibiyah kan, yang mana bila dituliskan Muhammad Rasulullah tu kan, tapi tidak diperakui oleh kafir-kafir musyrikin, tapi minta Sayyidina Ali supaya dihapuskan. Rasulullah tu tulis Muhammad saja. Jadi waktu Nabi nak hapus tu, Nabi minta surat perjanjian tu, Nabi tanya, tang mana nak kena hapus? Seolah dari situ macam Nabi tak tahu huruf mana Rasulullah tu, perkataan mana Rasulullah tu, tang mana ni aku nak hapuskan. Jadi kalau Nabi reti baca, terus macam kita hari ni dah. Saya ada kereta, kita nak hapus kereta, kalau kita reti baca, potong terus kereta tu, tak perlu tanya orang. Jadi bila kita kena tanya orang, maknanya kita tak tahu. Di situ ada macam kontradiksi.
Tapi yang lebih mengetahui sebenarnya maksud ummi tak reti baca dan tak reti tulis Nabi ni, saya pernah cerita dulu diungkapkan oleh seorang ulama, dan saya senanglah, maksudnya hati saya, jiwa saya boleh menerima apakah yang diiktirafkan dan dinisbahkan ummi kepada Nabi Muhammad. Ulama tersebut menyebut ummi ni, istilah sendiri itu apa maksud dalam bahasa Arab? Kita sebut ummul kitab, ibu kepada segala kitab. Di sini ni maksud ibu. Bila ibu, semua ilmu duduk di dia. Bila kata dia tu ibu, semua jenis ilmu, semua jenis pengetahuan duduk pada dia. Orang yang ada ilmu semuanya pada dia, perlu lagi tak dia baca dan tulis? Semua ilmu tu duduk dengan dia, perlu lagi tak kepada membaca dan menulis? Kita macam kita hak jahil, hak tak reti ni, kita nak ilmu, kita kena ada wasilah dan perantaraan dua benda ni. Tu yang kita kena pergi sekolah tu. Pergi sekolah, nak reti baca, nak reti tulis. Bila reti baca, reti tulis, barulah kita boleh ada ilmu dengan bacaan, dengan penulisan. Tapi orang yang ada ilmu pada dia, semua ilmu, perlu lagi tak baca dengan tulis? Tak perlu dah kepada baca dan tak perlu lagi kepada tulis. Tuan-tuan nak terima ke tuan-tuan nak tolak maksud definisi ni, tu terserah. Tapi saya boleh terima dan menyenangi pandangan tadi. Baik, kembali. Ini bentuk-bentuk mukjizat yang Allah ceritakan pada kita berkenaan Nabi Allah Isa. Wa idh takhluqu minat-tini kahay'atit-tayri bi'izni fatanfuqu fiha fatakunu tayran bi'izni. Dan ingatlah ketika mana takhluqu minat-tini, engkau menciptakan daripada tanah kahay'atit-tayr, satu rupa, satu bentuk seolah-olah seperti burung. Kamu ambil tanah dan kamu rupakan tanah tu, bentuk tanah tu kahay'atit-tayr, tanah yang dirupakan tu seolah-olah seperti bentuk burung. Buat bentuk burung daripada tanah. Nak habaq apa tu? Bahasa moden sikit kita sebut prototype. Kalau kereta kan, sebelum kita dah lukis plan apa, kita buat ukuran garis apa semua, sebelum betul-betul buat kereta tu kita panggil prototype. Jadi ambil tanah, Nabi Allah Isa buat prototype seolah-olah gambaran dia seperti seekor burung. Biizni. Tengok, di sini Allah lapik satu benda. Nabi Isa boleh buat bentuk seperti burung tadi semata-mata dengan keizinan aku. Kalau Allah tak izin, jadi tak benda ni? Tak akan jadi benda ni ya. Dengan izin Allah, fatanfukhu fiha. Kemudian dia ambil burung tadi, hak dirupakan daripada tanah tadi, fatanfukhu fiha, lalu dia meniup ke atas burung tu. Dia meniup burung tadi, fatakunu tayran biizni, maka jadilah burung yang dia buat daripada tanah tu burung yang sebenar-benarnya jadi. Bila dia tiup tu seolah-olah diberikan oleh Allah, dimasukkan oleh Allah roh pada burung tadi, lalu dirupakan seperti burung, betul-betul burung. Sekali lagi Allah lapik biizni, dengan izin aku. Tak ada izin Allah, tak jadi. Lebih-lebih lagi di sini, martabat manusia yang kita cerita dalam ayat ni, martabat dia seorang Nabi, martabat dia seorang Rasul. Apa-apa pun penisbahan kepada Nabi dan Rasul dalam bentuk mukjizat sekalipun, tanpa adanya izin daripada Allah, jadi ke tak jadi? Tak akan jadi. Semuanya atas kehendak dan keizinan daripada Allah. Tu Nabi dan Rasul. Apatah lagi kita ni, hak martabat manusia biasa, yang boleh jadi beriman tak beriman, boleh jadi soleh tak toleh, boleh jadi baik ke tak baik. Juga apa-apa jua yang kita buat,
adalah atas keizinan dan kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menghasil dan menjadikan sesuatu perkara ataupun benda. Bila Nabi selalu kita itlakkan pada mukjizat. Ada lagi benda-benda pelik dan aneh ni sebagai contoh, dia dinisbahkan dengan nama irhas. Irhas. Hak atas sekali mukjizat Nabi-Nabi dan Rasul. Irhas yang kedua ni, dia ni hanya Nabi juga. Contoh irhas ni adalah satu benda aneh, benda pelik, benda ajaib yang Allah anugerahkan pada Nabi ataupun Rasul sebelum dia dilantik jadi Nabi dan Rasul. Contoh, Nabi Muhammad dulu bila dia berjalan, ada satu awan yang selalu menaungi dia, seolah-olah Nabi berjalan di padang pasir pun dalam keadaan teduh, tak panas. Waktu tu dia kanak-kanak lagi, waktu tu dia remaja lagi, tak diangkat lagi jadi Rasul. Tapi benda-benda aneh dan pelik macam ni berlaku pada seorang Nabi ataupun Rasul, ni disebut irhas. Bawah pada irhas disebut karamah, benda pelik juga, yang orang kampung sebut keramat-keramat itulah. Biasa keramat ni kejadian luar biasa yang Allah bagi kepada wali dan orang-orang soleh. Kalau kita buka kitab tasawuf yang berteraskan kepada kisah kehidupan biografi wali-wali Allah, memang tak akan terlepas dan lekang daripada kisah-kisah yang mengandungi nilai-nilai kekeramatan tadi. Wali ni dengan keramat macam ni, wali ni dengan keanehan macam ni, wali ni dengan ajaib macam ni. Tetapi kita kena pantau juga. Pantau di sini bermaksud filter, analisis. Ada kadang-kadang kisah yang dimasukkan tu terlampau wow sangat, macam tak masuk akal dah, macam terlajak terlebih ni. Jadi kita kena nilai juga kadang-kadang. Ya, memang betul setiap kejadian yang berlaku dengan izin Allah, benda tu kalau nak wow ke apa, memang kalau Allah izin akan jadi. Tetapi dia kena nilai juga melalui perawatan-perawatan dan kisah yang kita terima. Selepas daripada karamah, dia panggil ma'unah. Ma'unah bukan ma'unah kes disauk dulu dah. Hak tu ma'unah nama grup, nama kumpulan tu. Ni ma'unah ni Allah bagi kepada manusia-manusia yang taraf, kita kata rendah daripada wali dan orang soleh. Ma'unah ni senang kata macam kita jenis suka jenis mistik-mistik, betapa duduk dalam gua apa, lepas tu niat aku ni kalau keluar ni nak jadi kebal ke dengan zikir ni, hak ni boleh jalan atas air ke, ikut dia lah. Tiba-tiba mari orang tetap, tak lut. Tiba-tiba orang tembak piu-piu-piu, tak tembus. Ni bentuk ma'unah. Ada lagi yang disebut uqtiyah. Uqtiyah ni satu pemberian yang bisa diterima oleh sesiapa pun. Hak ni mungkin bisa terjadi pada semua orang. Macam depan rumah kita ada parit besar kan. Depan rumah kita ada parit besar. Training hari-hari lompat, tak pernah lepas. Lari-lari lompat, jatuh dalam air. Lari-lari lompat, jatuh dalam air. Tak pernah lepas. Tiba-tiba takdir hari itu anjing kejar. Bila anjing kejar, tak tahu macam mana lompat tu, lepas. Anjing tu pula jatuh dalam air, tak lepas. Sebab kejap kita tu lepas kerana takut kat anjing. Anjing tu lompat tak lepas, anjing kena bawa air hanyut. Jadi kita pun terfikir, aku ni 3 bulan dah duk praktis, duk training, tak lepas-lepas, tiba-tiba hari ni sebab anjing tu kejap jadi lepas. Maksudnya di sini kemampuan sebenar kita boleh lepas ke? Maksudnya kemampuan kita boleh lepas. Maksudnya kalau lepas tu kemampuan sebenar boleh lepas. Maksudnya berlatih tak cukup lagi tu. Berlatih kita tak capai tahap yang sebenar lagi. Ada yang disebut istidraj. Hak ni pun pelik juga, aneh juga, tapi Allah bagi kepada orang-orang yang kufur, orang-orang yang berdosa. Macam magic, silat mata, hak guna jin, hak guna setan. Memang pelik di mata manusia. Boleh buat macam ni, boleh buat macam ni, boleh buat macam ni. Tapi ada unsur-unsur bantuan dari alam gaib.
Dia guna khidmat jin ke, khidmat setan ke yang bersekongkol dengan alam-alam hitam ataupun alam mistik ni. Itu istidrak. Istidrak sebenarnya Allah bagi lebih tu nak makin jauh dengan dia. Nak suruh bila dia buat jadi. Bila dia buat jadi dia akan rasa bangga. Makin kuat hubungan dia dengan setan, makin kuat hubungan dia dengan iblis. Dia sebenarnya bukan makin dekat dengan Allah, tapi Allah nak pelari makin jauh daripada dia. Tapi dia tak sedar benda tu. Okey, habis benda tu. Yang kedua, wa tubri'ul akmaha wal abrasa biizni. Dan ingatlah ketika mana kamu mukjizat yang aku bagi ni dapat menyembuhkan akmaha. Akmaha ni mata buta, menyembuhkan orang yang sakit mata buta. Jadi bila disapukan tangan dia, dan ada juga riwayat menyebut dia ludah atas tangan dia tadi, dia sapu pada mata orang yang buta tu, orang buta tadi dapat celik ataupun melihat kembali. Kalau kita buka lebih awal, bila Allah cerita pasal Nabi Isa dalam surah Ali Imran, akmah ni ada beberapa pandangan ulama. Sekurang-kurang ada 4 lah yang saya ingat. Yang pertama, definisi al-akmah ni, orang yang boleh melihat pada waktu siang dan tak boleh melihat pada waktu malam. Definisi ni agak sedikit terkejut. Memang siapa-siapa pun lagu tu kan. Kalau kira kita siang memang nampak lah, tengah malam siapa pun tak nampak. Dan yang kedua, dia jadi terbalik. Siapa-siapa yang tak nampak belah siang, malam dia jadi nampak. Akmah ni. Ada tak orang lagu ni? Hak mula-mula tu memang kita semua. Ada tak jenis orang, aku siang ni memang tak nampak apa, tapi malam hang tak nampak tak? No, nampak hujung kayu, aku tak nampak gelap lah. Hang ni aku memang nampak hujung tu. Dia jadi terbalik. Yang ketiga, akmah ni hanya disifatkan dalam bentuk rabun. Rabun. Tak kira lah rabun jauh ke rabun dekat. Dan dipilih oleh ulama, al-akmah ni orang hak buta memang buta-buta sejak lahir. Buta semula jadi. Itulah dinisbahkan sebagai akmah. Sebab ada orang buta bukan sebab semula jadi. Ada buta sebab penyakit, ada buta sebab kemalangan. Contoh, dia kencing manis kuat sangat kita kata. Akhirnya rabun dulu. Tak berapa nak nampak huruf dah. Hak huruf hak selalu nampak jadi kabur lah. Kali tak nampak. Tu sebab penyakit. Ada kes kemalangan. Duk pi nak ambil wuduk, terkilas kaki, jatuh bucu tangga, kena anak mata. Tak nampak juga. Itu bukan semula jadi. Jadi akmah ni buta yang semula jadi. Antara mukjizat dia boleh sembuhkan penyakit buta. Wal abras. Abras ni penyakit sopak. Sopak ni saya pernah tanya kawan-kawan hak kerja hospital. Dulu saya duk ingat sopak ni macam hak orang duk pula jerjak tu penyakit apa? Kusta. Saya duk ingat lebih kurang macam kusta, tapi dia kata bukan. Dia bukan macam kusta. Sopak ni lebih kepada hak jenis bertampung-tampung tu, hak berbalam-balam. Kan ada setengah orang kulit dia, contoh kalau kulit macam saya ni, kemudian ada bulat-bulat putih tu. Nak sipi-sipi albino, tapi bukan tahap albino lah. Dia ada kan orang jenis macam dia tak sekata dia. Kalau tak sekata dia jadi iklan pencuci muka pula. Toner tak sekata tu lain. Macam kita lah ni mungkin toner tak sekata kulit kering ke apa tu istilah lain. Hak ni memang bagilah pencuci muka apa pun memang kekal lagu tu. Ni contoh sini koko, sini putih, sini ni. Tu tak boleh hejah dah. Itulah penyakit sopak. Jadi sama, bila diusapkan oleh Nabi Allah Isa, kulit dia jadi elok balik. Okey, tu mukjizat yang kedua. Mukjizat yang ketiga, wa iz tukhrijul mauta biizni. Dan ingatlah ketika mana kamu dapat menghidupkan orang yang telah mati ataupun meninggal dunia dengan izinku. Semua Allah lapik benda ni dengan izin Allah. Dengan izin Allah. Tak ada izin Allah, tak jadi. Jadi antara kehebatan yang paling unggul melainkan mukjizat hak lain, hak buat prototipe tu pun hebat.
hak penyakit buta pun hebat ataupun hebat, hakikat paling hebat ialah menghidupkan orang mati. Menghidupkan orang mati. Baik, Nabi Isa menghidupkan orang mati ni, dia ada satu asar. Saya tak pastilah asar ni asar yang sahih ke asar yang bermasalah, tapi saya boleh sebutlah dia punya sanad dia tu. Asar ni datang daripada riwayat Imam Ibnu Abi Hatim. Imam Ibnu Abi Hatim menceritakan, kami telah mendengar daripada ayahku. Maksudnya Imam Ibnu Abi Hatim ambil riwayat ni daripada bapak dia. Bapak dia ambil daripada, apa nama bapak dia ambil daripada, saya lupa. Ada salah satu tu nama dia Ismail. Nama depan ke nama bapak dia Ismail. Kemudian hak kata ada nama Ismail tadi, ambil periwayatan ni daripada Muhammad Ibnu Talhah ataupun dikenali sebagai Ibnu Musarrif. Ibnu Musarrif ambil daripada Abu Bishr, Abu Bishr ambil daripada Abu Huzail. Dia menceritakan dahulu bila mana Nabi Allah Isa ni, kaedah dia nak menghidupkan orang mati ni, dia akan solat dulu 2 rakaat. Ikut asar ni lah. Asar ni boleh tuan-tuan rujuk dalam tafsir Ibnu Katsir berkenaan dengan ayat ni. Jadi yang jadi bukan ragu dah. Bukan ragu dah. Cuma yang jadi sedikit jadi terhenti tu sebab dia sebut macam ni. Bila Nabi Isa semayang 2 rakaat tu, dalam rakaat yang pertama dia baca surah Al-Mulk. Dalam rakaat yang kedua dia baca surah Sejadah, dia tulis. Jadi yang kita tahu, Al-Mulk dengan Sejadah ni termasuk surah-surah dalam Al-Quran yang turun pada Nabi Muhammad. Kalau kita nak cakap bab mustahil tak mustahil, memang benda tu tak mustahil pun. Kalau Allah nak ajak dan berikan 2 surah tu pada Nabi Isa atas dasar mustahil tak mustahil pun. Tapi dia jadi gak terhenti tu. Biar. Tapi ini dimasukkan dan disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir dalam tafsir dia. Apapun hak bagaimana disebut, hak itulah saya cerita. Tuan-tuan nak komen ke lepas ni nak condemn ke, jangan condemn saya. Saya hanya pindahkan, nukilkan riwayat tu untuk diperdengarkan kepada tuan-tuan. Jadi selepas sembahyang dia akan berdoa dengan 7 nama Allah. Dia ada sebutlah dalam tu 7 tu. Saya tak hafal pun nama mana. Begitu juga disebutkan dalam riwayat yang lain, kalau dia nak berdoa untuk sesuatu musibah ataupun ujian pun, dia akan berdoa dengan 7 nama Allah yang lain. Itulah asar ni. Tapi disebut dalam rumusan tu, asar ni mengandungi doa yang amat mustajab. Doa-doa yang digunakan, nama-nama Allah yang digunakan oleh Nabi Isa tu adalah satu doa yang amat mustajab. Okey, itulah lebih kurang jangan silap faham pula. Jadi kembali kepada seterusnya. Sebelum kita pergi kepada seterusnya, ada satu lagi dalam ayat yang lain, surah yang lain. Antaranya Nabi Allah Isa ni, dulu antara mukjizat dia boleh sebut pada kawan dia barang ataupun buah yang disimpan oleh ibu masing-masing di rumah. Contoh, ada kawan dia dulu, mak dia simpan buah apple, tapi kawan dia ni tak tahu. Dia bagi tahu kat kawan dia, mak hang ada simpan. Dia tak cakap lah mak hang, saya yang cakap mak hang, dia cakap bahasa dia lah. Mak hang ada simpan buah apple. Jadi dia balik tanya mak dia, betul tak ada simpan buah ni? Siapa yang bagi tahu? Isa yang bagi tahu, betul. Itu antara mukjizat dia waktu dia kecil. Dan sekarang habis dah pasal mukjizat, Allah cerita benda lain. Apa yang Allah cerita? Wa iz kafaftu bani Israila anka iz ji'tahum bil bayyinat. Dan ingatlah ketika mana kami menghalang Bani Israel angka terhadap kamu. Di sini makna dia, Allah beri halangan atau menghalangi Bani Israel kerana niat mereka yang tidak baik terhadap kamu. Niat Bani Israel yang tidak baik ialah persekongkolan mereka dengan Romawi masa tu yang memerintah Palestin dengan tujuan nak
menangkap dan membunuh Nabi Allah Isa. Jadi kami menghalangi Bani Israel atas tujuan yang tidak baik tadi, sama ada menangkap ataupun membunuh kamu. Dan hal ini memang terkenal dalam sejarah. Kita punya dua fahaman perbezaan antara orang Islam dengan orang Kristian. Dua-dua memahamkan sekarang diangkat oleh Allah. Itu benar. Kita pun faham Nabi Isa diangkat sementara oleh Allah. Mereka pun faham Nabi Isa diangkat sementara oleh Allah. Cuma proses pengangkatan tu sedikit berbeza. Kita ni waktu pengkhianat Judas Iskariot dengan tentera-tentera Rom nak pergi serbu tempat persembunyian Nabi Allah Isa, waktu tu Allah angkat dah. Ni pemahaman di sisi kita orang Islam. Allah dah angkat Nabi Isa dan kemudian ditukarkan rupa pengkhianat tu Judas Iskariot tadi dengan rupa Nabi Allah Isa. Tetapi orang-orang Kristian mempercayai yang kena tangkap tu masih Nabi Allah Isa. Yang kena salib pun Nabi Allah Isa, yang mati di tiang salib pun Isa, kemudian ditanam di dalam gua pun Isa selama 3 hari 2 malam, dan malam ketiga tu baru Allah angkat. Tu nampak perbezaan dia. Sama-sama angkat. Dan juga keimanan yang sama, kita Islam dan mereka Kristian sama-sama duk tunggu the second coming of Jesus, kehadiran kali kedua. Yang ni pun kita tak tahu bila dia nak mai. Bila waktu yang sebenar Allah akan turunkan dia balik. Yang ni banyak riwayat lah kan, tentang turun dia tu. Tak kisahlah dia turun di mana pun. Yang kisahnya kalau kita hidup pada masa tu, kita jadi antara orang yang beriman dan pengikut dia ke jadi sebaliknya. Tuhan nak kisah pun. Tu kalau nak kisah pun. Nanti dia mari betul-betul. Dia mengakui dia ni Nabi dan Rasul Allah, akulah Isa. Takut kita jadi penentang dan orang yang kuat melawan dia. Takut kita duk pihak yang lain, pihak yang tak sepatutnya. Itu yang jadi bermasalah. Tapi tanyalah ramai-ramai ulama pun, bila disebutkan dengan keterlibatan fitnah akhir zaman ni, ramai di antara mereka kalau boleh tak mau pun Allah panjangkan umur sampai waktu dan masa tu. Kalau boleh nak mati sebelum tu lagi. Takut fitnah pada masa tu besar sangat. Fitnah yang tak mampu kita orang-orang biasa ni nak lawan. Takut jadi golongan sebaliknya. Tak apa juga jenis bersikap demikian. Maksudnya ambil bersikap, berhati-hati dan kewaspadaan. Okey. Antara gambarannya dalam hadis disebutkan, hadis daripada Nuwas bin Sam'an tu, bahawa Nabi Allah Isa ni suatu hari kelak akan tiba waktu yang ditakdirkan, ditentukan Allah. Dia akan turun di mana? Di sebelah timur Dimash, di satu masjid yang sifat masjid tu ada menara putih kan. Jadi dia akan turun nanti dalam keadaan memakai 2 helai kain celupan, dia panggil, yang berwarna kuning. Setengah hadis sebut warna kuning, kalau kita tengok ada riwayat lain sebut warna merah. Tapi habak bila ada hubung kait link dengan turun di timur dengan menara putih tu, 2 kain celupan yang berwarna kuning. Kedua-dua tangannya berpegang pada sayap malaikat. Dan bila dia menundukkan kepala tu, akan keluar titisan air. Dan bila dia mendongak pun akan gugurnya titisan air laksana ataupun seperti mutiara. Setiap hela nafasnya akan mematikan orang-orang kafir, biarpun sejauh mata memandang. Hak tu tak faham apa maksud sebenar. Maksudnya setiap kali dia menghelakan nafas, mati orang kafir, walaupun biarpun sejauh mata memandang. Dan ada disifatkan dalam satu hadis Abu Hurairah, seingat saya, fa iza ra'aitumuhu fa'rifuh, apabila kamu bertemu dengannya. Ni mungkin untuk orang-orang yang hidup pada masa itulah. Apabila kamu bertemu dengannya, fa'rifuhu, maka perhatikanlah benda-benda ni. Nabi kata, pertama, rajulun marbu'un
ilal humrah wal bayat. Gambaran Nabi Allah Isa yang diberikan oleh Nabi Muhammad, rajulun marbu'. Dia seseorang yang mempunyai badan yang tinggi dia sedang-sedang. Tinggi dia tu sedang-sedang. Ilal humrati wal bayat, dan kulitnya ialah putih kemerah-merahan. Tinggi sedang, kulit putih kemerah-merahan. Alaihi saubani mumassarani, kalau tak silap saya lah, kalau salah tolong betulkan. Maksudnya dia mempunyai dua pakaian celupan. Ini tak sebut warna dalam hadis ni, tapi kalau kembali kepada hak turun tadi, warna kuning. Kana ra'sahu yakturu wa illam yusibhu balalun. Dan kepalanya tadi bila dia dongak ke dia angkat akan menitiskan air, walaupun kepalanya yang sebenar tidak pernah tertimpa air. Maksudnya bukan nak kata bubuh ayak ke mandi ke apa, tapi memang demikian. Kalau dia angkat ke dia dongak, daripada rambut dia akan menitiskan air laksana mutiara. Dan juga ada riwayat daripada Abu Hurairah yang lain, bila mana Rasulullah menyebut penisbahan 3 Rasul. Aku melihat Nabi Allah Ibrahim, aku melihat Nabi Allah Musa, aku melihat Nabi Allah Isa. Aku melihat Nabi Allah Musa dalam keadaan mana, Isa dalam keadaan mana, Ibrahim dalam keadaan mana. Disebutkan keadaan Nabi Isa tu macam tadilah. Seorang yang bertubuh sedang, warna kulit putih kemerah-merahan, berambut panjang sampai ke bahu. Manakala Nabi Allah Musa pula digambarkan seorang yang berkulit kehitam-hitaman, berbadan gempal, berambut ikar, seolah-olah dia lelaki daripada Bani Syanu'ah. Itu gambaran Nabi Allah Musa. Dan gambaran Nabi Allah Ibrahim dia tak sebut gambaran, cuma dia kata antara keturunan, ni secara pemaknaan, antara keturunan daripada Ibrahim yang rupa dia hampir dan lebih mirip kepada dia ialah diri dia sendiri, diri Nabi Muhammad sendiri. Rupa yang lebih mirip kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Dan ada satu lagi riwayat Imam Muslim seingat saya, daripada riwayat Musa bin Uqbah. Nabi sebut ni mimpi ya. Nabi sebut suatu malam dia bermimpi, dan gambaran dalam mimpi itu Allah memperlihatkan keadaan aku. Gambaran dalam mimpi itu Nabi nampak seolah-olah dia duduk di tepi Kaabah. Ni mimpi ya, bukan ria. Duduk di tepi Kaabah. Tiba-tiba datang seorang lelaki berkulit hitam. Dan Nabi sebut pada sahabat, berkulit hitam layaknya kamu kenal seorang lelaki berkulit hitam yang manis, yang mana rambut dia panjang mengurai. Di atas kedua-dua tangannya ada 2 kepala manusia yang mengiringinya sambil tawaf, yakni mengelilingi Kaabah. Lalu aku bertanya, siapakah orang itu? Lalu dijawab oleh malaikat, itulah Isa ibnu Maryam. Dan aku melihat di belakangnya ada seseorang lelaki yang bertubuh gempal, berambut kerinting dan rosak sebelah matanya. Dan Rasulullah menyambung hadis tu seolah-olah dia seperti lelaki yang dikenali Ibnu Qattan. Maksudnya Ibnu Qattan tu seorang yang pernah hidup pada zaman Nabi, dan Nabi kenal orang tu. Cuma nak habaq rupa bentuk dia tu mirip kawan tu, Ibnu Qattan. Lalu Rasulullah tanya, siapakah orang itu? Itulah Al-Masih Ad-Dajjal. Ini buka dalam riwayat Muslim, riwayat Musa bin Uqbah. Panjang, banyak tentang riwayat Nabi Musa ni, Nabi Isa ni. Bahkan disebutkan tentang riwayat ihram dan umrah dia kan. Satu masa Nabi Allah Isa ni akan berihram di Fajjur Rauha, satu nama tempat. Dia akan berihram di Fajjur Rauha. Sama ada untuk ihram atau haji, sama ada untuk umrah ataupun haji, ataupun kedua-duanya sekali. Dan disebutkan pada zaman dia tu, bila Nabi Isa turun, ini standard biasa, dia akan apa? Menjadi imam hakim yang adil. Dan bila dia bertindak sebagai imam dan hakim yang adil,
Nombor satu, dia akan menghancurkan dan mematahkan tiang-tiang salib dalam hadis sebut. Yang kedua, dia akan membunuh babi. Yang ketiga, dia akan menghapuskan bentuk cukai dan jizyah. Dan pada waktu pemerintahan dia tu penuh dengan keamanan, sampai tak ada seorang pun layak untuk menerima harta zakat. Dan hadis menyambung, pada waktu itu awan akan menyeliputi bumi, dan kamu akan melihat seekor singa akan berdampingan dengan seekor unta di sebelahnya. Kamu akan melihat seekor harimau akan berdampingan dengan seekor lembu di sebelahnya. Kamu akan melihat seekor serigala akan berdampingan dengan seekor kambing di sebelahnya. Dan kamu akan melihat anak-anak kecil pada waktu itu tidak takut untuk bermain-main dengan ular. Nak cakap aman semua. Dan dia akan hidup selama 40 tahun pemerintahan dia. Dan kemudian akan diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, baik. Boleh faham tu tak? Panjang cerita Nabi Isa ni. Jadi tuan-tuan carilah hadis-hadis berkenaan Nabi Allah Isa. Kembali, Allah menghalangi niat mereka tadi, iz ji'tahum bil bayyinat, ketika mana kamu mendatangi mereka dengan membawa keterangan, dalil, hujah, bukti. Bukti apa? Bukti yang menyatakan kamu ni seorang nabi, kamu ni seorang rasul yang diutuskan oleh Allah untuk mereka. Takkan bukti ni tak kuat lagi? Waktu kecil boleh bercakap, mukjizat hidup orang mati, mukjizat sembuh penyakit buta, penyakit sopak, buat prototip burung tiup jadi burung yang sebenar, dikurniakan kepadaku kefahaman kitab Taurat, diturunkan kepadaku kitab Injil, boleh menulis, diajarkan hikmah dan kefahaman. Tak cukup lagi ke? Jadi bila didatangkan benda-benda hak pelik dalam bentuk mukjizat tadi, apa yang berlaku? Faqalal ladzina kafaru minhum, maka berkatalah mereka-mereka yang kufur daripada kalangan tu, in haza illa sihrun mubin, tiada lain dan tiada bukan yang dibawakan oleh Isa ini illa sihrun mubin, sihir yang nyata. Kena dah. Apa hak pelik-pelik, hak ajaib-ajaib di mata mereka yang ditunjukkan oleh Nabi Isa tu, mereka tak anggap mukjizat, bahkan dikatakan sebagai sihir. Jadi dituduh Nabi Isa ni seorang penyihir, seorang penipu, seorang pendusta. Tujuan sebenarnya nak menolak kenabian dan kerasulan Isa alaihi salam. Semua nabi-nabi kena perangkap, kena trap yang sama, dituduh dengan tuduhan yang sama. Hak standard biasa, penipu dan pendusta. Mari Nabi ni dakwah pun penipu dan pendusta. Mari Rasul ni dakwah pun penipu dan pendusta. Nabi Muhammad pun kena ke tak kena? Tuduhan menipu dan musta. Sama. Nabi Muhammad pun kena menipu dan berdusta juga. Kena tak kena pun 920 dah. Ayat pun habis dah. Boleh berhenti dah. Sebab minta maaf malam ni saya ada tetamu, dia ada kat sini ke tak ada ke, lepas ni saya perlu jumpa dia. Tak apalah, insya-Allah pemahaman kita dan penafsiran kita surah Al-Maidah ayat 110 dengan ilmu hak ada, kelemahan dan kecetikan ilmu pada saya, setakat tu je saya mampu memberi penerangan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sekiranya puan-puan nak lebih ilmu yang lebih luas dan meyakinkan, rajin-rajinlah membelik Al-Quran dan membaca tafsiran-tafsiran berkenaan dengan kisah yang kita sebutkan dan kita ceritakan tadi. Mudah-mudahan Allah sentiasa membimbing kita untuk menjadi manusia yang suka kepada ilmu dan kemudian beramal dengan ilmu yang kita ada dan beramal dengan ilmu yang kita pelajari. InsyaAllah setiap kebaikan yang kita buat
pasti akan diganjari oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan niat dan tuntutan kita terhadap permintaan kepadanya. Apa yang baik datang daripada Allah, yang lemah dan kurang datang daripada diri sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوسك اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر